Menafikan suatu amalan bid'ah Yang dilakukan pada malam ini Tidak bermaksud saya menafikan Kemuliaan malam ini Yang disebutkan dalam kepelbagaian riwayat Antara yang disebutkan oleh Imam Ali Ibn Majah Dengan sanad yang hasan Ada yang mensahihkan keadaan para sahabat ridwanullah alaihim ajmain menyantuni Allah Subhanahu wa taala menerima perintah solat sebagaimana yang dipertuntunkan oleh junjungan besar baginda nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai hari ini sampai saat ini tahun-tahun ratusan tahun kemudiannya ada di kalangan umat nabi sallallahu alaihi wasallam yang cuba untuk memandai-mandai dalam urusan agama masuk malam satu Rejab mula diadakan sembahyang solat sunat raga, ragaib 12 rakaat sempena menyambut Rejab. Ada yang menyambutnya dengan puasa sampai malam nisfu syakban ada yang mengadakan solat sunat dengan niat solat sunat nisfu syakban Ada yang mengadakan bacaan Yasin 3 kali dan sebagainya. Yang kesemuanya tuan-tuan boleh tengok dalam fatwa yang dikeluarkan oleh almarhum Dr. Yusuf al-Qaradawi. Tidak ada satu riwayat pun yang sahih Yang datang yang menyatakan Ada perhimpunan pada malam-malam tertentu Yang dilakukan oleh baginda Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Perhimpunan dalam Islam sudah jelas Hanya ada pada beberapa perkara Antaranya perhimpunan mingguan Untuk solat Jumaat. Ada perhimpunan tahunan dua kali yang dinamakan dengan salat Aidil Fitri dan salat Aidil Adha. Ada perhimpunan yang agak lebih besar daripada itu iaitu perhimpunan di bumi di bumi Arafah yang berlaku pada bulan Zulhijjah, yang berlaku pada tanggal 9 Zulhijjah. Itulah perhimpunan-perhimpunan yang dirakamkan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada itu, tidak ada perhimpunan-perhimpunan yang dianjurkan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita menyebutkan hal yang demikian dalam keadaan kita tidak menafikan kemuliaan pada malam ini. Itu beza. Menafikan suatu amalan bid'ah yang dilakukan pada malam ini tidak bermaksud saya menafikan kemuliaan malam ini yang disebutkan dalam kepelbagaian riwayat antara yang disebutkan oleh Imam Ali Ibn, Ibnu Majah dengan sanad yang hasan ada yang mensahihkan wa Nabi sallallahu alaihi wasallam pada malam nisfu Syaban kena giliran dia dia bermalam di rumah Aisyah radhiyallahu anha wa arda sampai di satu pertiga malam Nabi sallallahu alaihi wasallam Aisyah terbangun dan dia meraba tempat tidur Nabi dilihat Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak tidak ada dan dicari Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ditemuinya berada dalam keadaan sah salat kepada Allah. Dan Nabi menyatakan ada kemuliaan dan dosa yang akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada malam ni. Dan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan semua jenis dosa melainkan dosa dua jenis kelompok manusia iaitu dosa manusia yang syirik kepada Allah Subhanahu wa taala dan dosa manusia yang bermusuh musuhan di atas muka bumi Allah kita menyebutkan hal-hal yang bidah dalam urusan agama tadi dalam keadaan kita tidak menafikan kemuliaan yang ada pada malam ini namun kita memberikan kepada satu perkara mengikut contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam siapa yang nak meneruskan tiyamul lain siapa yang nak beristighfar siapa yang nak memohon ampun kepada Allah subhanahu wa taala bangunlah sebelum fajar keesokan paginya seperti mana yang kalian yang tuan-tuan bangkit pada malam-malam yang lain Cuma mungkin pagi besok ada suatu bentuk harapan Yang agak lebih dalam hati kita yang ingin kita harapkan daripada Allah SWT Kerana ada sebahagian riwayat yang menyatakan tentang kemuliaan Malam nisfu syaban di sisi Allah SWT Namun Tidak ada perkara-perkara yang dianjurkan oleh Nabi Tidak ada kaifiat-kaifiat tertentu Tidak ada bacaan-bacaan tertentu Tertib-tertib tertentu yang dianjurkan yang dicontohi oleh baginda nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam